Pada Mei 2025, langit Israel menjadi pentas kepada pertemuan dua kekuatan alam. Kebakaran hutan di sekitar Baitul Maqdis dan ribut pasir yang melanda dari gurun Negev. Gabungan bencana ini biasanya terasing antara satu sama lain, membentuk satu krisis iklim berganda yang menggegarkan sistem ekologi, keselamatan dan teknologi negara haram tersebut. Astrolab akan membedah bagaimana peristiwa tersebut mendedahkan keretakan dalam dasar pengurusan alam sekitar Israel, ketidakseimbangan teknologi pertahanan moden dalam menangani bencana semula jadi, dan persoalan besar tentang definisi keselamatan pada abad ke-21. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Kebakaran yang bermula pada 30 April berhampiran Baitul Maqdis dan ribut pasir yang menyusul dari Negev pada 1 Mei bukanlah kejadian asing. Ahli meteorologi mendapati kedua-dua bencana ini saling berkaitan melalui satu kitaran maklum balas yang luar biasa. Punca utama kebakaran di Israel bukan hanya satu tetapi gabungan beberapa faktor utama. Yang pertama, suhu melampau dan kekeringan. Suhu sekitar 39 darjah Celsius dan kelembapan rendah menjadikan kawasan hutan sangat mudah terbakar. Kekeringan jangka panjang menjadikan tumbuhan seperti bahan api kering. Haba dari kebakaran hutan yang mencecah 39 darjah Celsius mencipta arus naik termal yang menarik angin berpasir dari Sinai. Partikel pasir pula dengan kadar PM10 setinggi 2,800 mikrogram per meter padu menghalang hujan yang mungkin boleh memadamkan api. Lebih mengejutkan, asap pembakaran yang naik ke atmosfera menjadi pemangkin pembentukan kristal ais, mencetuskan ribut petir kering yang memperburuk keadaan di kawasan Negev. Fenomena ini mencipta koridor bencana sepanjang 160 km di mana pasukan bomba melaporkan fenomena aneh seperti salji merah berdarah, campuran pasir, padam pasir dan bahan kimia penahan api yang menyelaputi landscape. Dalam senario biasa, ribut pasir boleh melemahkan kebakaran kerana kekurangan oksigen. Namun, angin yang bertiup pada kelajuan 90 km sejam sebenarnya bertindak seperti bellows, meniupkan api menjadi lebih marak. Sejak tahun 1950-an, Israel menjalankan dasar menghijaukan gurun dengan menanam spesies pokok pain Aleppo, Pinus halepensis, secara besar-besaran di kawasan Baitul Maqdis. Namun spesies ini walaupun tahan api sebenarnya mencetuskan risiko kebakaran besar kerana penanaman secara monokultur membentuk bahan bakar berterusan. Dasar penindasan kebakaran kecil mengakibatkan pengumpulan bahan mudah terbakar. Jarum pain yang kaya resin terbakar sehingga 800 darjah Celsius, jauh lebih tinggi berbanding pokok oak asli yang hanya 400 darjah Celsius. Ironinya, jalur penahan api yang diwujudkan oleh dana kebangsaan Yahudi turut menjadi laluan bagi ribut pasir. Debu dan pasir dari Negev melintasi jalur ini dan mendapan sebanyak 12 kg per meter kubik. Pasir silika kasar membantutkan pertumbuhan semula pokok di kawasan yang terselamat. Bagaimana Israel guna mesin perang sebagai penyelamat iklim mereka? Tentera Pertahanan Israel menunjukkan adaptasi luar jangkaan semasa krisis ini. Sistem Iron Dome yang sebelum ini digunakan untuk menjejak peluru berpandu diubah untuk memantau pergerakan kebakaran dengan ketepatan 94%. Kereta kebal Merkava digunakan untuk membuat jalur penahan api sejauh 80 km dan unit Cyber 8200 berjaya menggodam serta melumpuhkan drone yang disyaki digunakan dalam pembakaran sengaja. Namun, kekangan ketara turut terselah. Jet F-35 yang canggih tidak digunakan. Sebaliknya, pesawat era 1950-an seperti Douglas A-26 digunakan untuk menggugurkan bahan pemadam api. Satu ketidakseimbangan antara bajet pertahanan bernilai berbilion dolar dan keperluan bencana iklim yang mendesak. Selain 89 kes kemasukan ke hospital akibat masalah pernafasan, kesan jangka panjang terhadap alam sekitar adalah lebih membimbangkan. Sebanyak 73% rangkaian kulat mycorrhiza yang menjadi asas kepada pemulihan tanah musnah. Populasi cicak pasir Negev berkurang sebanyak 40% akibat suhu tinggi yang melampau. Beberapa tapak arkeologi termasuk tempat pemerasan zaitun turut tertimbus di bawah 2 meter pasir.
hutan pain di Taman Kanada yang ditanam di atas perkampungan Palestin yang kini dimusnahkan, diganti oleh rumpai berduri salsola kali, mempercepatkan proses penggurunan dan kehilangan ekologi. Tindak balas antarabangsa mendedahkan dinamika politik yang berubah. Ukraine, walaupun sedang berperang, menghantar pesawat pemadam kebakaran sebagai tanda sokongan atas pendirian berkecuali Israel dalam konflik Rusia. Sebaliknya, UAE dan Qatar yang menandatangani perjanjian Abraham pada 2023 tidak memberi bantuan, menunjukkan batas diplomasi iklim. Kesatuan Eropah pula menghantar pesawat pemadam api dari Croatia, namun pada masa yang sama, Parlimen Eropah sedang membahaskan sekatan terhadap penempatan Israel. Di peringkat domestik, kenyataan awal Perdana Menteri Netanyahu bahawa 18 suspek pembakaran telah ditahan yang kemudian dikurangkan kepada 3 menimbulkan kritikan, terutama apabila pembangkang membangkitkan pemotongan bajet bomba sebanyak 14% sejak 2022. Walaupun dikenali sebagai startup nation, teknologi Israel gagal menangani kekuatan alam aturan Allah SWT. Sistem Fire Dome yang dikuasakan AI gagal mengesan 63% titik panas awal akibat pasir tebal. Teknologi penjana air dari udara hanya menghasilkan 3 liter per jam berbanding jangkaan 100 liter kerana gangguan debu. Daripada 200 drone yang dihantar, 47% terhempas akibat angin kencang dan arus panas. Namun, dari runtuhan bencana muncul benih gantikan acara barbecue kebangsaan, menjimatkan 900 tan pelepasan karbon. Pelancongan juga berubah dengan lawatan Apocalypse dilancarkan bagi mendidik orang ramai tentang zon kebakaran. Masyarakat Badui yang sering dipinggirkan memberikan inspirasi tudung muka tradisional mereka yang didapati 23% lebih berkesan menapis pasir berbanding pelitup N95, mencetuskan penyelidikan yang dibiayai NIH. Peristiwa Mei 2025 menjadi bukti bahawa bencana iklim masa depan tidak akan berlaku secara terasing, tetapi secara gabungan dan kompleks. Gabungan kebakaran dan ribut pasir ini menunjukkan keperluan mendesak dari segi keseimbangan alam dan penggunaan teknologi. Salah seorang pakar mereka berkata, kita sudah mahir memintas roket, tetapi selagi belum dapat memintas corak iklim yang berubah, keselamatan kita tetap rapuh. Mungkin peristiwa ini tidak akan dikenang hanya sebagai bencana, tetapi sebagai permulaan kepada anjakan tamadun apabila manusia mula belajar hukuman Tuhan berbentuk api dan pasir terhadap kaum yang sombong. Berikan pendapat anda, komen, share, likes dan subscribe. Astrolab signing off from space.